Kau ada kucing. Tak tidur atas katil kau. Lemah. Nama siapa? Nama awak siapa? Kenapa awak selalu tidur atas katil? Lepas tu, awak suka tidur dalam aircon kan? Sebab tu awak selalu impik-impik tidur dalam bilik ni kan? Kalau kat luar pasang aircon ataupun kipas laju, sejuk pun awak lena tidur kan? Cuba awak beritahu sikit. Oh, dia modal dia muka kesian. Kan? Telinga-telinga. Telinga kelepek tu. Dia faham nanya kata kamu. Kan awak faham sebenarnya kan? Apa yang saya cuba interview awak ni. Kan? Selesa kan tidur? Nak-nak macam ni. Oh, selesa. Oh, selesa lah. Selesa lah kawan. Kan? Okay lah. Sleep. Sleep, okay? Bye. Bye, Laura. Muka tak tahan tu. Bye, Laura. Love you. Love you. Bye-bye. See you again. Come sleep, sleep. Shh. Sleep. Sleep lah. Eh? Sleep lah.